Indonesia bahasa kebangsaan dialah bahasa Indonesia. Adakah ia bahasa Melayu? Tidak. Bahasa Indonesia adalah bahasa Indonesia. Tetapi pada mental, akar kata, morfim dan juga sejarah tu memang ada kena mengena dengan bahasa Melayu. Tetapi bahasa kebangsaan Indonesia ialah bahasa Indonesia. Tahukah kamu, kalau bahasa Indonesia sering dinarasikan sama dengan bahasa Melayu oleh orang-orang Malaysia? Itulah cara mereka untuk mendegradasi posisi bahasa Indonesia di bawah mereka. Namun, seolah melawan arus, ada seorang Malaysia yang berpikiran lebih terbuka dan paham bahwa secara politik dan linguistik, bahasa Indonesia berbeda dengan bahasa Melayu yang dijadikan bahasa kebangsaan di Malaysia. Bahasa Indonesia dan bahasa Melayu Malaysia memang berasal dari akar yang sama, tetapi keduanya berkembang menjadi bahasa yang berbeda. Bahasa Indonesia dipengaruhi banyak bahasa daerah dan memiliki kosakata yang lebih beragam, sedangkan bahasa Melayu Malaysia lebih mempertahankan bentuk lama dan banyak menyerap kata dari bahasa Inggris. Perbedaan ini terlihat pada pilihan kata sehari-hari. Misalnya, kantor di Indonesia disebut pejabat atau office di Malaysia. Bas menjadi bas dan polisi menjadi polis. Cara pengucapan juga berbeda, bahasa Indonesia terdengar lebih sopan, tertata dan formal, berbeda dengan bahasa Melayu Malaysia yang terdengar begitu berantakan apalagi jika dicampur-campur dengan bahasa Inggris. Bercakap tentang bahasa rojak ni dari satu segi kita tidak dapat mengelakkannya kerana kita semua ini mm -mm. adalah Uh, dui bahasa wan mm -hmm. kita mengetahui dui, uh, dua bahasa dua bahasa, ya. bahasa Inggeris dengan bahasa Melayu mm -hmm. jadi uh, akan berlakulah campur aduk ini mm -hmm. secara tidak sengaja saya ingin merujuk kepada cara-cara mm -hmm. kita membentuk istilah itu mm -hmm. yang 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 pertamanya kita harus mencari mm -hmm. perkataan yang ada dalam bahasa Melayu semasa ini mm -hmm. Ha, kalau tidak ada kita dibenarkan melihat nah dalam teks-teks uh, lama uh -huh. maksudnya kita uh, diberi kebenaran untuk merujuk dan melihat dalam bahasa Melayu klasik uh -huh. kalau tidak ada lagi kita merujuk kepada dialek-dialek Melayu uh -huh. Kelantan, Terengganu dan sebagainya uh -huh. dan sebagainya uh -huh. kalau tidak ada lagi kita melihat uh, dalam bahasa-bahasa serumpun Tagalog, Bugis, Jawa dan sebagainya uh -huh. apabila keempat-empat itu sudah pun tak dapat kita laksanakan barulah, barulah kita dibenarkan menterjemah yang bahasa Inggeris itu hmm. tetapi nampaknya hari ini kita terus ke nombor 5 Assalamualaikum Salam sejahtera, selamat petang ada orang tanya saya, apakah bahasa Malaysia sebagai bahasa kebangsaan atau bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan, jawapan saya ialah, bahasa Melayu adalah bahasa kebangsaan, yang termaktub dalam perlembagaan Akta 152 Bahasa Melayu adalah bahasa kebangsaan Bahasa negara Bukan bahasa Malaysia Perkataan bahasa Malaysia itu dicipta oleh Kementerian Pendidikan Malaysia Bagi mengajar satu mata pelajaran yang dikenali sebagai bahasa Malaysia Pada pandangan saya, ia satu kesilapan ya? Kerana bahasa yang diajar di negara kita ialah Bahasa kebangsaan bahasa negara iaitulah bahasa Melayu Bukan bahasa Malaysia Baik, bagaimana dengan Indonesia? Indonesia bahasa kebangsaan dia lah bahasa Indonesia Adakah ia bahasa Melayu? Tidak Bahasa Indonesia adalah bahasa Indonesia Tetapi pada mental Akar kata, mofim dan juga sejarah tu memang ada kena mengenai dengan bahasa Melayu tetapi bahasa kebangsaan Indonesia ialah bahasa Indonesia Baik, kenapa saya kata bahasa Indonesia ialah bahasa Indonesia dan bukan bahasa Melayu seperti mana yang kita perkatakan atau tuturkan di negara kita? Ambil contoh, balita. Balita maknanya bayi lima tahun. Perkataan ini dah digunakan pakai dalam masyarakat Indonesia. Istora Istana olahraga Kita sebut stadium Kita tak sebut Istana olahraga Tapi kalau kita dengar perkataan Istora tu Kita pun tak faham oh? Maksudnya Kita jumpa Warcom Warnet <guluh> Kita jumpa Polda Warcom Warnet tu maknanya Warung internet Warung komputer Polda Polis daerah Curhat Curhat tu maknanya curahan hati Kalau kita jumpa perkataan-perkataan Indonesia Kita mungkin tak faham Itu Sebab itu adalah bahasa Indonesia bukan bahasa kita Kalau orang Indonesia datang negara kita Dia dengar perkataan pawagam kita ada, kita ada perkataan pawagam Gabungan perkataan seperti mana Indonesia buat curhat curahan hati Kita ada pawagam Panggung, wayang, gambar Ya, yeah, Tiga perkataan dicantum jadi satu Baik, kalau kita dengar perkataan jemput ya yeah? kalau kita guna perkataan jemput kita kata saya ingin menjemput bapa ke rumah ya yeah? jemputlah bapa ke rumah hari perkahwinan anak, anak saya orang Indonesia memahami perkataan jemput itu konotasi perkataan tu ialah kita datang menjemput mengambil dia membawa ke rumah kita pada hari kenduri itu ini dia akan tunggu di rumah hingga kita datang ambil dia bawa ke rumah ya yeah, yeah, itu konotasinya berbeza itulah bahasa Indonesia perkataan Indonesia butuh dia dia kata saya membutuhkan keuangan bagi menjalankan perniagaan. Kita tak guna perkataan butuh. Jadi perkataan membutuhkan itu bahasa Indonesia. Kalau kita guna perkataan butuh itu di sana tak ada masalah. Tapi kalau kita guna perkataan butuh di negara kita dalam bahasa Melayu, ia bermasalah kerana butuh itu ada korotasi mencarut. Tapi kalau Indonesia boleh. Kalau kita pergi Indonesia, kita nampak pintu ditulis dorong. Dorong tu maknanya tolak ya tapi dalam bahasa kita dorong tu maknanya a uh, memberi galakan. Ha uh, jadi kita nampak jika kita nak tahu bahasa Indonesia bahasa Melayu ni bahasa Melayu Malaysia ni memang kita memang ada beza. Sebelum videonya dilanjut jangan lupa tekan tombol subscribe, like, komen dan share. Okey, gengs. Uh, tapi yang cantiknya apabila penyanyi-penyanyi di Indonesia apabila mereka menyanyi lagu-lagu mereka menyanyikan lagu bahasa Melayu universal ya eh? maknanya dalam peta Sunda ni di Nusantara mereka nyanyikan lagu tu tak bunyi Indonesia kita dengar lagu Broring kita dengar lagu Bob Tutupoli kita kita dengar lagu Merry Go Slow dan ramai lagi penyanyi-penyanyi yang kita dengar lagu Indonesia ni bunyinya Melayu Nusantara dia tak bunyi dia tak bunyi Indonesia ya yeah. jadi uh, sudah jelas bahawa bahasa Indonesia kekal sebagai bahasa kebangsaan Indonesia bahasa Melayu adalah bahasa kebangsaan di sebelum videonya dilanjut jangan lupa dukung dengan cara subscribe like komen dan di share okey pak cik Malaysia. Jadi tak perlu kita berbahas panjang dalam bab ini. Yeah. Sekian, okay. Assalamualaikum, salam. Aki-aki dari Malaysia ini jauh lebih terbuka pola pikirnya dalam melihat kedudukan posisi bahasa Indonesia ketimbang sebagian besar netizen Malaysia hasil didikan Solehah Yaakob dan Awang Sarian. Sudah jelas-jelas bahasa Indonesia baik secara garis politik, fungsi dan linguistik memiliki keperbedaan yang kentara, Apabila dibandingkan dengan bahasa Melayu Malaysia yang kini sudah terkontaminasi dengan bahasa Inggris yang tidak tertata, dan justru malah merusak dari keindahan bahasa Melayu itu sendiri di Malaysia, kuliah umum yang dipaparkan oleh aki-aki dari Malaysia ini seharusnya mampu membuka pikiran rakyat Malaysia dalam memandang bahasa Indonesia dan fungsi dari bahasa Indonesia itu sendiri. Pernah tak anda terfikir kenapa perbahasan tentang bahasa Indonesia dan bahasa Melayu tak pernah habis? Malah semakin hari semakin panas, terutama apabila ada pihak yang cuba menyamakan kedua-duanya, seolah-olah tiada perbezaan langsung. Namun sebuah video baru-baru ini membuat ramai terdiam kerana penjelasan datang bukan daripada orang Indonesia tetapi daripada seorang Pak Cik Malaysia sendiri yang menerangkan tentang fakta yang jelas, tegas dan tak dapat disangkal. Beliau menjelaskan sesuatu yang selama ini ramai tak mahu mengakuinya. Bahasa Indonesia ialah bahasa Indonesia dan bahasa Melayu ialah bahasa Melayu. Kedua-duanya memang berkongsi akar sejarah, tetapi perjalanan evolusi mereka jauh berbeza. Bahasa Indonesia digubal sebagai bahasa kebangsaan dengan fungsi sosial politik yang tersendiri, dibina untuk menyatukan ratusan etnik dalam satu identiti nasional dan di sinilah ramai mula ditegur secara halus tetapi pedas apabila pak ci ini menyebut bahawa orang Malaysia sendiri selalu keliru apabila mendengar perkataan Indonesia modern dari balita istora curhat Polda hinggalah dorong yang membawa makna berbeza apabila digunakan di Malaysia perbezaan ini bukan kecil tetapi cukup besar untuk menunjukkan bahawa bahasa Indonesia sudah berkembang menjadi sistem bahasa yang tersendiri dalam bahasa yang sama, orang Indonesia pula sering keliru dengan perkataan Melayu Malaysia seperti pawagam, jemput dan banyak lagi yang membawa konotasi lain jika diterjemahkan secara terus. Semua ini membuktikan satu perkara, kedua-dua bahasa telah lama terpisah dari segi makna, penggunaan dan perkembangan budaya. Lagi menarik Beliau menjelaskan perbezaan dasar negara Indonesia membina identitinya berasaskan asimilasi Siapa saja warganya perlu menguasai bahasa Indonesia Sebab itu kita boleh jumpa wajah Jawa dengan nama Cina atau rupa Batak dengan nama Arab Tetapi semuanya bercakap satu bahasa, bahasa Indonesia Malaysia pula dibina atas integrasi setiap kaum bebas mengekalkan bahasa ibunda masing-masing. Lantaran itu, mustahil semua rakyat boleh dipaksa bertutur satu bahasa yang seragam. Ini bukan soal siapa lebih hebat, tetapi soal pilihan dasar negara yang membentuk identiti. Dan di penghujung video itu datang satu soalan yang benar-benar mencuit fikiran. Jika orang Indonesia mudah paham percakapan rakyat Malaysia di Indonesia, itu bermakna rakyat Malaysia itu sebenarnya sudah menukar gaya cakap mereka kepada gaya Indonesia. Tapi, bila mereka bersuara sepenuhnya sebagai Melayu Malaysia, barulah jelas perbezaannya. Inilah realitinya. Perbezaan yang selama ini cuba ditutup akhirnya terbongkar oleh bukti, fakta dan pengalaman sendiri. Bahasa Indonesia berkembang begitu pesat sehingga digunakan secara meluas. Malah sebahagian warganya tanpa sadar sudah mengadaptasinya dalam kehidupan harian. Jadi, apa pandangan anda semua? Kalau anda rasa topik ini penting untuk difahami, jangan lupa tinggalkan komen tekan butang suka dan subscribe untuk lebih banyak pencerahan menarik tentang bahasa, budaya dan dunia nusantara. Sama-sama kita bincang secara matang, bukan marah, tetapi mahu paham. Terima kasih kerana menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.